Sejarah bermula dengan nama Stesen RTM Kuantan, dirasmikan oleh Sultan Sir Abu Bakar Riayatuddin Al-Muazzam Shah pada 10 Februari 1968. Pada tahun 1974, telah dinaikkan taraf sebagai sebuah stesen penyiaran dengan wujudnya siaran tempatan. Pada awal tahun 1993, jumlah masa siaran meningkat dan waktu siaran bermula pukul 6 pagi sehingga 12 malam sehingga kini.